Hello guys, kembali dengan saya Anissa dan Aisyah Novitriana. Sebelah ni sambal, sebelah ni Triana, bacalah nama. So kita akan main game hantu. So saya kita let's go. Oi. Ke mana ni? Kita dah masuk. Ni ke mana ni? Customer hantu. Macam mana nak buat order? Seram. B-food. Mana? Seram lah. Belum apa-apa dah seram. Number 3. Ambil lah. Nak bagi dia. Cepat. Ada hantu lah kat situ. Dah jom masuk balik. Katakan siapa nak ni? Yana Somel. Yana Somel. Sambal. Pergi ambil sebab
Loh, kenapa cuba pegang chicken? Siapa nak chicken? Hai, Takut. Sini ni dah mula dalam. Maximum security prisoner is still on the loose. If you have any information, contact the police. Safe behind the employee of the month picture. The code is 1234. Ayo. 6. Jangan dekat dengan pintu tu.
Jesus sampai sini. Dia kalau korang nak tahu sebelah ni siapa, ini Yana Somel. Ini sebelah ni Sambal. Okey. Sampai sini je. Bye.